Dan usai menyampaikan khutbah dan menunaikan solat fardu Jumaat di ICC New York, Datuk Sri Anwar berkesempatan membimbing seorang saudara baharu melafazkan dua kalimah syahadah sekaligus memeluk agama Islam. Anna Muhammad Rasulullah in serenity Allah and the Muhammad is Muhammad. I accept, thank you. Kisah pengislaman lelaki bernama Andrew Vinyls ini turut dimuat naik di laman Facebook Perdana Menteri. Turut dilakukan penyerahan sumbangan Al-Quran kepada pihak ICCNY untuk kegunaan komuniti Islam setempat. Datuk Sri Anwar bersama delegasi Malaysia tiba di New York 21 September lepas bagi menyertai unggah ke-78 bersama 150 pemimpin dunia yang lain. Ia penampilan sulung beliau di Perhimpunan Agung Berkenaan sebagai pemimpin yang mewakili Malaysia.